Wush. Aduh. First time nak mancing ni. Casting. Tengok pandai ke tak pandai. Tak tahu lah. Try dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Lekat baru sampai. Apa-apa dah strike. Tengok apa ni. Woi. Mana ada? Baru je. Sangkut pula. Aduh. Kon. Lain pun baca ni. Orang asam. Hujan ni. Pancing ni. Tekom tak ada pagi? Baru sampai. Dari tadi aku pergi. Yang tuan lepas. Tak ada baik. Lucut. Ha? Pelepah tu. Lima. Banyak. Mana? Kita lima. Hai, satu hal lah. Barang tak bawa.
Cuba lihat yang muda. Mana kau yang muda? Aduh, tak rakam pula tadi. Bateri habis ke apa? Duduk dalam tu diam. Tak rakam pula tadi, aduh. Cek balik kamera. Ih, tadi. One more.